Nama penyanyi Wahida baru-baru ini mula diperkatakan kembali apabila lagunya Wasini menjadi perhatian orang ramai. Rata-rata peminatnya merinduinya dan tertanya-tanya di manakah beliau berada dan mengapa beliau menghilangkan diri dari industri. Melody sempat bertemu beliau dan ini jawapan Wahida untuk anda yang merindui. Alhamdulillah, I'm very thankful, very grateful. Benda-benda macam ini actually makes me feel people are very kind. Kadang-kadang bila duduk fikir there are people yang kadang do this, you know, rindu ke, sayang ke. Kita tak kenal personally, tapi to have that, rezeki daripada Allah lah. Secondly, memang I'm so grateful lah. Orang semua, dia buat terharu because fikir I must be doing something right somewhere kot. Tapi saya cakap, siapa yang merindui, siapa yang menyayangi, korang sebenarnya memang disayangi. You are so loved and missed by many. Ketika senyap dari industri hiburan tanah air, apa yang you lakukan sepenuh masa tumpukan kepada keluarga ataupun melakukan kerja-kerja industri ni di belakang tabir selama lebih 10 tahun you tidak aktif dalam dunia seni, apa yang you lakukan? Mostly memang keluarga. Dia jalan seiring sebab apa, lepas kahwin dengan anak-anak akan besarkan, tapi keluarga satu hal, satu lagi memang nak understand the Quran. Dalam masa lebih kurang 10 tahun tu agresif memahami Quran. More than 10 years dia pun dah besar, barulah kita boleh kata where akil naik concern, kita punya own haluan nak buat for the both of us. Tapi dari segi kerjaya music, barulah saya myself personally lah betul-betul boleh orang kata get back into the groove lah, lebih kurang so to speak. Tapi perjalanan memang never stop, cuma dia punya agresif 10 years tu. Dalam perjalanan 10 tahun tu, ada tak sedikit rindu tu untuk kembali dalam industri hiburan tanah air? Kalau kata nak rindu industri, rindu semua tu, actually dia more pada rindu kawan-kawan. Tak seperti dia tak aktif dari segi betul-betul depan hai ramai. Music making never stop. Lama ya, lebih 10 tahun Wawa meninggalkan industri hiburan tanah air. Ramai yang beranggapan mungkin disebabkan you orang kata sudah berkahwin, tidak mendapat keizinan suami untuk meneruskan kerjaya dalam dunia hiburan ketika nama Wahida berada di puncak. Sial lelaki aku, banyak kena tuduh macam-macam. Before ni kita kata nak berhenti, tapi sebenarnya dia berhundur sekejap. Taking a hiatus lah, went on a sabbatical. Benda dah tak sedap. Berhenti tu sebab dia nak channel Quran balik lah, lebih pada ilmu. Jadi dia tak ada kena mana, dia sebenarnya nak berhenti sebelum kahwin lagi. Tapi bila dah dekat-dekat, finally macam tak tahan nak kena berhenti, dia yang decided, okay lah, you know what, I really really have to stop. Dan Alhamdulillah tak lama lepas tu terus kahwin. Jadi dia mudahkan. Suami dia kata, aku tak pernah halang dia, aku tak kongkong dia. Lagi-lagi buat music, dia kata aku tahu tu memang Wawa family musical. Even sampai hari ni pun I membesar dengan music. Dia tak kisah pada dia, teruskan. Alhamdulillah jadi sampai hari ni. Saya sebagai penjaganya, suaminya, sudah-sudah tentu kita hanya mengawal. Memang beliau berhijrah, beliau berhenti untuk menghentikan kegiatan seninya, bukan semua mungkin di balik tabir, atas dasar-dasar hukum. Alhamdulillah so far so good, tak ada isu pun. Tak tahulah lepas saya dah tak ada ke esok, kalau dia nak balik itu hak dia. Tetapi masih bersama tu, saya nampak dari segi apa pandangan mata zahir saya, beliau memang berhijrah kerana Allah. Apa-apa pun terletak atas niat masing-masing sebagai suami, sekadar mengawal suasana itu supaya jangan nanti dipersoal siasat, dipertanggungjawabkan nanti di yaumil mahsyar. Kepada peminat-peminat saya yang saya tahu masih ada, you guys memang very kind. I always tell my followers, kaya apa, my fans, that I don't know why, tapi Allah bagi memang very kind. I feel so grateful and thank you sangat. I always doakan that Allah surround all of you with love and kindness, macam mana korang has given me this love and kindness.